Pandemik COVID-19 banyak mengubah cara kita menjalani kehidupan seharian dan ketidakstabilan ekonomi banyak mengganggu industri perniagaan. Namun begitu, IDW Design Build masih kekal dan kukuh membantu pelanggan untuk memiliki rumah idaman. Sempena ulang tahun ke-14, IDW Design Build Senin Berhad menawarkan pakej istimewa berserta buku hiasan dalaman dengan 200 reka bentuk menarik. Pengasas IDW Design Build, interior designer Lokman Hakim Ahmad Zubki berkata ia merupakan salah satu inisiatif syarikat bagi membantu orang ramai untuk mendapatkan transformasi rumah idaman serta praktikal menjelang tahun 2030. Because mentor kami pun sentiasa advice untuk imagine kalau lockdown ni berlaku lebih daripada setahun, 2 tahun, 3 tahun dan maka terhasillah buku design collection tu. Tujuan kita untuk membantu ramai orang untuk dapatkan transformasi rumah sebab buku ni lengkap dengan 200 design, 3D, detail drawing dan sebagainya. Because vision IDW adalah untuk membantu sekurang-kurangnya 1 juta homeowner untuk mendapatkan rumah yang cantik serta praktikal menjelang 2030. Di samping itu, interior designer Rabiatul berkata antara pakej yang ditawarkan adalah bermula daripada RM50,000 dengan slot terhad secara percuma. Oleh sebab itulah kami melancarkan pakej Dream Home Package. Dream Home Package iaitu pakej yang bermula daripada RM50,000 untuk mereka yang betul-betul serius nak IDW bantu. Dan sempena 14 tahun anniversary IDW pada Julai ini, kami nak tawarkan lagi slot terhad secara percuma, maksudnya dapat design percuma dan dia adalah terhad untuk mereka yang melalui pakej Dream Home ni tadi. IDW Design mengetengahkan konsep reka bentuk dalaman gaya mewah dengan menampilkan reka bentuk eksklusif dan mempersonakan antaranya classical luxury, Victorian luxury dan modern luxury. Mereka yang berminat untuk mendapatkan buku Luxurious and Modern Home Collection with complete plan, drawings and renovation guidelines boleh melayari laman web tertera.